Sekejap lah. Saya dah bagi tahu Ustaz dah masuk balik Zoom ni. Lagi Ustaz masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Ustaz, ada <laughs> Ustaz. Uh, Kak Syida pun tak ada bagi ni sebab Abang Ipah Kak Syidah meninggal. Ya, uh, kematian. Uh, ada kematian dekat apa? Kampung Pandan ke tadi Kak Syida cakap kan? Jadi Ustaz, uh, tadi dah buka majlis dah. Sementara tu tunggu Ustaz. Uh, jadi Ustaz boleh teruskan terus je lah. Surah Al-Isra kan? Isra, okey. <coughs> Alhamdulillah min syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ajma'in amma ba'd <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, Surat al-Isra Surah yang ke-17 Dan surah ini surah Makkiyah Walaupun dalamnya ada sebut tentang Bani Israel, tentang Bani Israel Namun ia adalah pengenalan Pengenalan ataupun mungkin um, Kita boleh anggap sebagai hint dari Allah Bahawa Nabi bakal um, berinteraksi dengan Bani Israel uh, Sebab uh, surah ini turun di hujung di hujung Nabi berada di Mekah setelah 13 tahun berada di Mekah dan surah ini turun bersempena dengan tahun-tahun ke apa nama tahun-tahun kesedihan setelah kematian Abu Talib, kematian isteri tersinta Khadijah dan pada waktu itu Nabi dalam keadaan um, tanpa bantuan ataupun tanpa uh, pertolongan Seorang-orang Arab ni kebiasaan mereka mereka akan dapat um, support daripada uh, dia punya kabilah ataupun kaum dan support ini penting untuk um, bergerak ke sana kemari terutamanya di di Mekah uh, sebab tu antara um, kepentingan uh, support sistem uh, kabilah ini ada ada apa? kabilah yang memberi jaminan kepada orang itu. Um, sampai ke tahap Umar Al-Khattab um, tak berani untuk masuk ke Mekah. Suatu so, um, sebelum termeterai perjanjian Hudaibiyah kerana alasan beliau ialah beliau dah tak ada siapa dekat dalam. Tak ada kabilah yang nak support dia. Uh, dan uh, diutus Osman pada waktu itu kerana uh, sepupu Osman ni Presiden Mekah Abu Sufyan uh, Sepupu Osman ni Presiden Mekah So dia punya apa Dia punya kekuatan support uh, daripada kabilah tu kuat Kuat dan, dan besar lah Kabel besar So bila dah um, Abu Talib dah meninggal Khadijah dah wafat Maka um, Uh, ditambah pula peristiwa Taif Nabi di baling Batu maka bertambah-tambah sebenarnya ke, ke kesedihan dan uh, luluh hati Nabi lalu Allah jemput Nabi ke satu peristiwa yang kita semua dah maklum peristiwa Isra dan Mi'raj. Um, ada banyak benda yang kita boleh belajar daripada peristiwa itu yang terkait secara langsung dengan kita. Rupanya um, kehidupan kita ini akan terus menguji dan kita akan terus diuji. Allah akan terus berikan ujian demi ujian kerana matlamat akhirnya supaya kita bergantung pada Allah sama macam nabi, dua support sistem. Um, baginda di, dimatikan, diwafatkan. Lalu kemudian Allah jemput Nabi untuk bertemu. Bertemu dan mendapat wasilah yang teragung iaitu solat. Rupanya Allah nak nak bagi tahu Nabi kita dan kepada kita terutamanya bahawa tak kala kita diuji kembalilah pada Allah bukan mengharapkan bantuan orang dekat keliling Kan mengharapkan bantuan daripada majikan, bukan mengharapkan bantuan daripada rakan-rakan, tapi segera kembali pada Allah. Dirikanlah solat supaya Allah bantu. Dan kesan daripada itu suatu perang badar menjelang perang badar, Nabi solat dan berdoa tak putus-putus sehingga Abu Bakar sehingga Abu Bakar menegur Nabi. Dia kata Allah pasti mendengar doamu. Aku melihat engkau doa daripada tadi. Tak putus-putus. Bernama -putus. Abu Bakar menjarankan Nabi berehat. Sebab besok nak perang ni. Berehatlah. Seolah-olah macam tu. Aku melihat engkau berdoa daripada tadi. Dan aku pasti Tuhan mendengar dan memperkenankan doamu. So, Nabi punya kebergantungan pada Allah Subhanahu Wa Taala sangat sangat hebat dan kita mencontohi kalaupun tidak keseluruhannya kita menjadi apa nama mengikuti jejak jejak Nabi sallallahu alaihi wasallam. So surah ini <coughs> dimulakan dengan tasbih subhan dan dia terletak pada juzuk yang ke-15. Juzuk yang ke-15. Dan bermula daripada juzuk 15 paruh daripada Quran kita akan jumpa arahan-arahan untuk bertasbih dengan nama Allah. Um kenapa uh, tasbih ini dimulakan hanya setelah kita lalui separuh Quran? Kan kenapa tasbih itu tidak dari awal? Ini juz 15 subhan nanti dekat surah apa nama um, uh, surah eh, sekejap start daripada 17 kemudian 57 al-hadid start daripada hadid kemudian hasyar kemudian saf kemudian jumaah kemudian taghabun kemudian tahrim itu semua tasbih dan ditutup dengan al-a'la 87 Al-A'la 87. Bermula ayat surah 17 ditutup pada surah 87. So, start daripada juzuk 15 sampailah ke juzuk 30 adanya arahan-arahan tentang bertasbih. Sabbaha yusabbihu Dia mungkin seiring dengan apa yang dilalui oleh kita, apa yang dilalui oleh Nabi awal perjuangan Nabi, Nabi dapat support system daripada orang keliling. Dan Nabi bergerak tu confident. Well, ada isteri yang baik, cukup baik menjaga anak-anak di rumah. Maka baginda akan apa nama, lebih bersemangat untuk memberi dakwah. Dan towards berhijrah ke Madinah, Allah putuskan semua kebergantungan nabi ini pada makhluk. Allah putuskan semua. Sama macam kita bila kita baca Quran, start daripada awal sampailah juzuk 15 itu adalah perjalanan mendaki kan perjalanan kalau kalau orang yang hafal Quran, sampai juzuk 15 ni perjalanan mendaki bukit. Selepas juzuk belas dia mula turun. Mula turun bukit. Walaupun surah-surah ni lebih banyak. Dia turun bukit sebab kita dah biasa mendaki bukit di awal. So surah-surah selepas juruk 15 ni dia dia mudah untuk di, dihafal. Mudah untuk dibaca. Perjalanan menurun bukit. Dan sepanjang kita berjalan daripada juruk 1 sampai 15. Kita banyak melihat um, apa nama uh, sejarah kaum-kaum terdahulu dan kebanyakannya uh, Makia. Yusuf dekat situ, Ibrahim dekat situ, Hijir di situ, An-Nahl Dan sampai Isra, separuh daripada perjalanan itu rupanya Allah nak kita uh, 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 melihat menetapkan matlamat bergantung pada Allah menyucikan mula menyucikan Allah mula apa nama mengkuduskan mengkuduskan Allah Subhanahu wa taala maka subhan dan kalimah subhan ini dipilih dipilih kerana peristiwa selepas ini peristiwa selepas ini adalah peristiwa yang rupanya susah manusia nak percaya Susah manusia nak percaya. Suatu ramai orang terpesong. Hanya dengan peristiwa ini. Malah bukan hanya waktu kita ni, tapi suatu nabi cerita peristiwa tu uh, di Mekah sehingga orang uh, nak supaya uh, nak membuktikan apa yang nabi cakap tu betul ke tak? Dia suruh angkat kaki sebelah. Dan dalam masa yang sama angkat lagi sebelah. Dia kata kalau Nabi tak boleh buat. Aku tak percaya cerita ni. Itu dimulakan dengan Subhan. Dan Maha Suci Allah. Hanya Allah yang boleh jalankan. Asra. Jalankan. al Asra. Asra ni. Apa nama. Telah menjalankan. Telah menjalankan. Kita kalau kita kata kita berjalan kita berjalan dia tak guna perkataan asra ni aku berjalan kalau aku berjalan kita berjalan kita sendiri yang menggunakan tenaga kita untuk berjalan tapi kalau kita dibawa atau kita dijalankan kita perlu guna kita punya ongkos ke tak kita perlu rujuk peta ke mana kita nak pergi ke tak sebab kita dibawa ikutlah orang yang bawa kita tu nak bawa ke mana dan sekarang yang bawa nabi ni Allah so cara dia bawa ke mana dia bawa berapa pantas dia bawa perlu ciri-ciri keselamatan ke tak semuanya tertakluk pada Allah Subhanahu Wa Taala baginda naik baginda ruh dan jasad naik binatang yang namanya buruk ditemani oleh Jibril tak perlu pakai pakaian khas suit khas kerana kalau kita berjalan naik kenderaan yang memiliki kelajuan cahaya. Wih, memiliki kelajuan cahaya, kita perlu pakaian khas supaya organ-organ kita tidak hancur dan berkecai. Itu kelajuan cahaya. Atau nanti sebelum Jumaat ni kan, pergi kedai terdekat, tekan 160-180, buka tingkap. Wih, terbang tudung-tudung. Ini serban Nabi okey, terletak comel dan cantik, kelajuan cahaya. Kita baru kita baru bawa tadi tu 180 km sejam. Berapa laju cahaya? Lebih kurang 330,000 km satu saat. Tu kalau nak buat perbandingan, Nabi Nabi naik buruk. Buruk ni dari cahaya. So kelajuan buruk tu sama dengan kelajuan cahaya. Nabi pada waktu itu nak menggambarkan lajunya buruk ni sejauh mata memandang. Cuba kita pegang torchlight. On torchlight dah nampak dah cahaya kat situ. Punya laju. Sejauh mata memandang. Dan di sini kemudian Allah bukan sahaja menjalankan baginda tapi gelaran yang Allah beri pada baginda merupakan gelaran tertinggi. Abdihi. Bi abdihi. Dengan hamba dia. Subhanallazhi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba dia. Lailan. Lailan ni um, uh, apa nama? bukan sepanjang malam. Lailan ini sedikit dari malam. Ada hadis yang sebut tentang um, Nabi keluar kan pintu pintu rumah tu macam pintu koboi tu pernah tengok cerita cerita koboi kan pintu dia yang bergerak-gerak tu. Ha. So bila Nabi keluar Sebelum pintu tu berhenti bergerak, Nabi dah balik. Hui, cepat tu. <laughs> Dan Nabi melalui seluruh perjalanan tu. Nabi keluar, pintu tu bergerak, sebelum dia berhenti, Nabi dah balik. Tu Laila. So tiada kuasa yang boleh membawa Nabi berjalan seagung ini. Sebab Allah ambil kredit dulu peristiwa ni. Subhan. Maha suci Allah. Subhan. Dan peristiwa ini memang sukar nak dipercaya. Melainkan benar-benar kita benar-benar beriman, percaya. So, minal masjidil haram daripada masjidil haram. Walaupun ulama khilaf, ada yang kata daripada um, uh, rumah uh, isteri baginda. Dan rumah isteri baginda itu dekat dengan Masjidil Haram. Ada yang kata daripada sisi Kaabah itu sendiri. Uh, itu khilaf ala ulama. Namun, apa yang menarik ialah Allah sebut masjid. Allah tidak kata Makkah Kenapa Allah highlight masjid? Kenapa tidak minal Makkah ilal Palestin? Tapi kedua-dua tempat itu Allah mention masjid. Masjid. Dan peristiwa besar ini yang di-highlight ialah masjid. Kemudian ke mana? Ke Masjid Al-Aqsa. Ke Masjid Al-Aqsa. Aqsa ni maksud dia jauh. Masjid yang jauh. Tapi sebab ada alif lam, maka dia jadi kata nama khas. Masjid Al-Aqsa tu memang nama Masjid tu Al-Aqsa. Bukan bermaksud masjid yang jauh. Literally maksud dia masjid yang jauh. Yang kami berkati sekitarnya. So rupanya tuan-puan keperluan masjid di satu-satu tempat taman perumahan dia ada kaitan dengan keberkatan kawasan sekeliling. Sebab kalau nak dihaskan, ah, ini khas untuk Masjidil Al-Aqsa je lah Ustaz. Yang diberkati sekelilingnya. Kenapa Masjidil Haram tidak disebut macam tu? Ha, kenapa Masjidil Haram tidak disebut macam tu sedangkan Masjidil Haram juga kawasan keliling dia tu tanah yang diberkati. So Allah highlight institusi masjid tu. Institusi masjid dekat kelilingnya diberkati. Barakna haulahu Li nuriyahu min ayatina Supaya Li supaya Nuriyahu kami tunjuk Kami perlihatkan Kepadanya Hu Nya ni siapa? Nabi Supaya Allah tunjuk kepada Nabi Min ayatina Sebahagian dari tanda-tanda Sebahagian dari tanda-tanda So kalau Allah tunjuk perjalanan tu pada Nabi supaya Nabi nampak tanda, adakah benda tu berlaku pada kita? Kita baca ayat ni dan kita nampak tanda-tandanya. Antara tandanya ialah kenapa Allah sebut masjid? Kenapa bukan nama tempat? Adakah institusi masjid itu perlu diberi tumpuan lebih serius sepas kita baca surah ni. Adakah pembangunan masyarakat itu bermula dari masjid? Atau kita rasa pembangunan masyarakat tu bermula daripada mana? Institusi kekeluargaan? Bagaimana institusi kekeluargaan itu benar-benar boleh membangun pribadi dalam rumah tu? kalau tidak diberkati. So unsur keberkatan tu. Kenapa Allah mention berkat sekelilingnya? Kenapa tidak sebut apa? Dua masjid yang diberkati. Kenapa perlu sebut barakna Keliling dia yang diberkati. Kan. dan di hujung Allah tutup dengan innahu huwas sami'ul basir sungguh dia dialah yang mendengar dan melihat atau mengetahui innahu huani penegasan memadai Allah kata Innahu sami'ul basir. Sesungguhnya dialah yang mendengar lagi mengetahui. Tapi kenapa perlu ada huwa dekat situ tu? Huwa. Hu ni dah cukup dah. Tapi kita tambah lagi huwa. Hanya dia dan dialah yang mendengar. Dan melihat. Kalau nak bagi tahu pada Nabi, probability orang tak percaya tinggi terhadap apa yang nabi lalui. Dan Allah nak bagi tahu hanya Allah yang lihat. Orang lain tak percaya biarkan mereka. Yang penting Allah lihat, Allah dengar. Kenapa sebut Allah dengar? Sebab bila nabi balik, nabi cerita. Kata bagi kita, kita yang nak sampaikan kebenaran. Bila kita bercakap, kita nampak reaksi manusia yang tak nak dengar. Anak kita mungkin, ah mama ni membebel saja. Kita nampak reaksi dia tu tak nak dengar. Tapi Allah bagi tahu dia dengar. Kau cerita, Allah dengar. Oh sayangnya Allah pada Nabi. Allah dengar. Dan Allah tahu apa yang berlaku. Kau jangan risau. Jangan khawatir. Jangan down kerana penolakan orang. Jangan, jangan, jangan. Sebab Nabi sedang bersedih. Allah jemput Nabi untuk tambah keyakinan, tambah iman. Nampak apa yang dia bawa tu, apa yang Nabi bawa ni bukan omong kosong. Bukan fata morgana. Benda tu benar. Dan sekarang bila balik, orang tak percaya. Dan Allah kata, Innahu huwa sami'ul basir. Dahsyat. Bukankah ini serupa dengan kata pujukan oleh isteri tersayang Khadijah? Waktu Nabi menggeletar balik daripada Gua Hira, Zamiluni, Zamiluni, selimutkan aku, selimutkan aku. Apa kata Khadijah? Engkau kan orang baik. Tuhan tidak meninggalkan kau. Itu pujukan-pujukan semacam itu. Nabi jadi termotivasi. So, innahu huwa sami'ul alim. Datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Memberikan pujukan kepada Nabi. Supaya Nabi firm jadi bukan berhalusinasi tapi benda yang dilalui benar terjadi bayangkan tuan-tuan dengan keimanan kita, kepercayaan kita terhadap terhadap peristiwa besar ini cuba bayangkan nabi bertemu dengan kita dan nabi mengakui benar engkau umatku engkau gadaikan semua pandangan orang yang menolak, yang tak percaya dan kau percaya. Begitu sukarnya Nabi pada waktu itu. Dan lihat iman Abu Bakar. Ui, tak tertanding. Waktu Abu Bakar dapat gelaran As-Siddiq. Kerana apa saja berita berkaitan dengan insan ini. Dia terus percaya dia terus percaya. Sebab kita belum tentu. Kita kalau berada dalam situasi itu, kita belum tentu, belum tentu boleh percaya. Belum tentu. Banyak aja Al-Quran ya yang bila kita kupas, kita rasa eh betul gitu. Contoh tentang pemilikan harta semalam saya kongsi surah al-lail surah al-lail panduan dari Allah bagaimana nak buat nak nak urus harta kekayaan dari sudut perlakuan Abu Bakar surah al-lail untuk Abu Bakar Allah puji Abu Bakar kalau nak tahu kena bacalah surah al-lail walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla sampai ke hujung dia mula dengan ayat wayatajannabu al atqa alladhi yutimalahu yang dia beri harta dia dengan mudah dengan mudah Allah tak pernah suruh kita simpan mudah bagi harta. Nak perang badar, Abu Bakar bagi 100% harta dia. Kita Kalau kita disuruh, kalau ada orang sekarang buat macam tu, kita akan persoal tindakan orang tu. Kau biar betul kau. Kau serahkan semua. Ha. Tapi Abu Bakar tak. Itu beza iman kita dengan iman Abu Bakar. Iman Abu Bakar bila ditimbang berbanding iman seluruh makhluk masih berat timbangan iman Abu Bakar. <laughs> seluruh makhluk tau. Ah tu dari sudut berat timbangan. Tu keistimewaan Abu Bakar. Peristiwa semacam inilah titik tolak bukti yang dia benar-benar percaya, benar-benar percaya. Dan kita tak tahu apa yang berlaku di malam hari. Mimpi Abu Bakar mungkin dia pernah melihat apa. Allah pernah hidangkan dia macam-macam. Kita tak tahu pengalaman hidup dia tu. Tapi kesan daripada keyakinan dan kepercayaan dia, iman dia begitu begitu hebat. Dan selalu berkaitan dengan Israq Mi'raj, kita hanya bincang sekitar ayat yang pertama. Okay, kita hanya bincang sekitar ayat yang pertama dan hari ini kita nak tengok pula ayat seterusnya wa atainamu sal kita bahawa jaalna hu hudal li bani israil alla min duni wakila masuk ayat kedua Allah reveal apa tema surah ni apa tema surah ini. Tema dia ialah Allah tatakhizu min duni wakila. Itu tema dia. Jangan kamu jadikan selain dari aku sebagai tuhan. Allah tatakhizu min duni wakila. Jangan jadikan selain daripada aku sebarang wakil. Jangan jadikan selain daripada aku sebarang sandaran. Jangan minta kepada selain dari aku. Itu tema, tema utama surah ni. So bila kita cerita tentang Isra Mi'raj sampai tak kita kepada tema ni. Atau sepanjang kita cerita Isra Mi'raj kita mengkagumi perjalanan-perjalanan nabi itu akhirnya kita perlu sampai kepada satu conclusion jangan bergantung kepada selain Allah. Itu patutnya. Cerita pasal Isra Al Mi'raj Allah nak kita sampai pada conclusion jangan bergantung kepada selain Allah. Sebab Allah mulakan cerita Isra Mi'raj dengan subhanallazi Allah yang menjalankan. Kalau Allah boleh jalankan semacam itu pada nabi maka sebut apa yang Allah tak boleh buat kalau kita minta tolong. Kalau Allah boleh putuskan kebergantungan Nabi pada makhluk, kembali bergantung kepada Allah, bulat pure, itu yang patut kita buat. Bergantung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. So, wa'atayna Musa al-kitab. Kami telah berikan Musa al-kitab. Kenapa tak sebut Taurat? Dalam konteks ini, al-kitab merujuk kepada peraturan yang ada dalam Taurat tu. Kami beri Musa peraturan-peraturan. Alkitab peraturan kan kalau orang apa nama yang ikut buku ni ikut buku ni kan dia strict dia betul betul ikut buku. Kenapa sebut ikut buku? Basically itu menggambarkan dia ikut peraturan, dia ikut satu satu apa yang tertulis dalam buku. Atu maksud alkitab buku tu merujuk pada peraturan. Wajalnahu dan kerana peraturan-peraturan itulah kami jadikan ianya kitab itu Hudan li Bani Israel. Panduan petunjuk kepada Bani Israel. Dan matlamat akhir mengikut peraturan ini adalah jangan mengambil selain dari Allah sebagai Tuhan. Allah tatakhidhu min duni wakila. Allah tatakhidhu min duni wakila. Kemudian zurriyat man hamalna Maanur Sedangkan kamu semua adalah zuriat keturunan daripada bahtera zaman Nabi Nuh. Kamu semua ni adalah keturunan orang-orang beriman. Keturunan orang-orang beriman yang berada dalam bahtera bersama-sama dengan Nabi Nuh. Kenapa kamu tak percaya? Kamu dulu tu nenek moyang kamu orang beriman. Ini Bani Israel. Nenek moyang kamu ni orang beriman. Yang percaya pada Nabi. Tapi kenapa sekarang? Bila kami beri peraturan, kamu langgar. Kenapa kamu sanggup ambil Tuhan selain daripada aku? Sanggup sembah lembu. Why? Sedangkan kamu keturunan orang-orang baik. Rupanya Allah guna naratif. Nak kita menggunakan naratif yang sama dengan Allah. Tak kala kita nak datangkan nasihat. kan Macam Kak Liza, nasihat saya. Ustaz, Ustaz kan dari keturunan orang baik. Kenapa jadi macam ni? Bapak Ustaz baik, Mak Ustaz baik, Atuk baik. Kita kan semua mak bapak kita baik nak jadi nak nak anak kita jadi baik So Allah guna naratif itu. Kita meniru Allah menggunakan naratif itu. Mengingatkan kita kepada asal usul keturunan sebab kita ni manusia ni cukup berbangga dengan keturunan kita. Cukup berbangga dengan keturunan kita. Kan ada atuk nenek dia yang buka daerah dekat semenanjung ni. Datang jauh merantau daripada Indonesia buka kawasan penempatan sehingga kawasan penempatan tu atas nama atuk dia kan kalau dekat johor tu banyak parit sikum sebab yang buka dulu tu namanya sikum parit adnan sebab yang buka tu namanya adnan walhat cucu dia keturunannya ada dekat situ dan dia sangat berbangga sebab nama atuk dia diambil untuk jadi dan Allah sekarang meraikan kebanggaan kita terhadap keturunan tapi bukan hanya berhenti pada atuk kenang balik nu zaman nabi nuh semua manusia mati semua manusia tenggelam kami selamatkan hanya orang beriman kamu dari keturunan itu innahu kana abdan syakura nabi nuh berdakwah 950 tahun sepatutnya perkataannya ialah innahu kana abdan sabura sabar tapi Allah sebut syakur syukur kan pelik eh uh, manusia degil kita pun degil juga ah ya yeah, betul <laughs> manusia degil kita pun degil juga Tapi ayat ketiga ni pelik kenapa noh dikaitkan dengan hamba yang syukur bukan sabar bukan sabur hmm okay, saya nak tanya tuan-tuan kenapa Kenapa? Syukur. Sedangkan kita kenal Nabi Nuh sebagai sabar. Why? So perkataan syakura, benar-benar bersyukur, dia bukan saja melibatkan ayat tiga. Syakura itu kesan dia kena lihat dari ayat satu, dua dan tiga. nabi kita diberi layanan begitu istimewa buat Allah nikmat terbesar lalu kita dapat pengajaran yang hebat dan besar kita perlu jadi bersyukur nabi Musa dapat kitab dan daripada kitab itu dijadikan sebagai panduan hudan kepada Bani Israel Musa perlu bersyukur dan nabi Nuh zuriat dia orang-orang bersama dia adalah orang-orang beriman dipilih oleh Allah untuk menghasilkan zuriat sampai ke akhir zaman dan dia sudah terbukti menunjukkan rasa syukur dia innahu kana ka abdan syakur Allah iktiraf syukurnya Nabi Nuh Walaupun ceritanya tak ada. Cerita tentang Nabi Nuh bersyukur sebab Allah makbulkan doa dia, dipilih orang-orang hanya orang-orang beriman atas bahtera. Oi, oh, sekarang sensitif. Kalau kita buat kedai, tulis kat situ orang beriman sahaja. Ada berani buka kedai makan syarat untuk masuk kedai hanya orang beriman. Hari itu buka kedai dobi pun dah kena tekanan demi tekanan. Muslim only. Ha. Ini di atas bahtera hanya orang beriman. Bila sebut orang beriman it is selected hanya orang terpilih yang benar-benar telah membuktikan keimanan dia. Dia bukan sekadar Islam tapi beriman. Kita dari keturunan itu. Kita dari keturunan orang yang percaya nabi dan Allah. Dan kita dah lalu Isra Hashar bukan? Apa doa kita? wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ah, termasuk yang ini kepada saudara-saudara kami yang terlebih dahulu beriman sebelum kami termasuk orang-orang yang berada dalam dalam bahtera kita tak nak bersyukur lagi Allah sudah pilih kita daripada keturunan orang-orang yang sangat baik wow innahu kana abdan syakurah <Sessizuk> di atas Allah bagi tahu kami bawa hamba kami dan di bawah Allah bagi tahu ada hamba kami yang sudah menunjukkan syukur. So bila Allah datangkan ada contoh hamba yang bersyukur, mafhum dia adalah kita perlu jadi hamba yang bersyukur. kita perlu jadi hamba yang bersyukur. Dan sebut pasal syukur. Apa maksud syukur? Syukur ialah bila kita menggunakan sesuatu mengikut kehendak pemberi. Menggunakan sesuatu mengikut kehendak pemberi. Husband kita dah belikan termomix. Apa guna termomix untuk masak makanan hidangan sedap-sedap? Bukan guna untuk bancuh simen. Ah, so kalau termomix digunakan untuk bancuh simen itu tidak bersyukur. Tapi kalau diguna untuk masak, untuk buat air, Menambat hati suami, atuh ah, bersyukur lah tu. Kita guna sesuatu ikut kehendak orang yang orang yang beri. Orang beri kita tangan, kita guna tangan ini ikut kehendak Allah. Ah, itulah bersyukur. Allah guna hati, kita guna hati ini untuk kembali mengingati mencintai Allah itulah syukur Inilah dibagi hati kita letak pula pada berhala pada harta pada kemasyhuran pada kemewahan itu tak bersyukur lah tu sebab contoh orang tidak bersyukur seperti di bawah innahu kana abdan syakuro, seperti di bawah Oh by the way bila sebut tentang Masjidil Aqsa dia adalah gabungan tiga agama terbesar Islam, Nasrani dan Yahudi. Dan sekarang yang menguasai Masjidil Aqsa ialah Yahudi. Dan ayat kedua Allah sudah sebut tentang Yahudi. Wa ta'ina Musa al wa ja'alnahu hudal li bani Israil. Hei, orang yang menguasai masih laksa. Kami pernah bagi pada Musa kitab. Dan kitab itu sebagai panduan kepada kaum kamu, Bani Israel. Dan panduan terbesar dalam kitab itu adalah jangan sembah selain Allah. Wow, hebat. Hebat. itu antara kaitan-kaitan dia. Kemudian ayat 4 wa qadaina ila bani Israil kami qada kami telah metrai kami telah tetapkan qada qadar qada apa ketetapan qadar kadar ha qada tu ketetapan kadar tu kadar qadar tu kadar apa kadar kadar. So wa qadayna ila bani Israel. Kami telah tetapkan kepada bani Israel dalam kitab Taurat. Dalam kitab Taurat. Apa ketetapannya? Latuf sidunna fil ardi. Sungguh kamu akan melakukan kerosakan di atas bumi. Marrotaini dua kali wala ta'lunna uluwan kabira dan kamu akan sombong ulu angku ulu ni tinggi kabira dengan melampau dan kamu akan menjadi orang yang sangat melampau Allah sudah janji dalam Taurat Yahudi akan bersikap begitu melakukan kerosakan dua kali atas muka bumi. Dan itu sahaja mereka rasa sangat melampau. Mereka menjadi sangat melampau. Bila ni dah berlaku ke belum berlaku? Ada ulama kata dah berlaku. Ada yang kata baru kali pertama. Kali kedua belum lagi. Macam-macam orang punya pendapat dan pandangan. Dan panjang untuk diulas. Di, di, di ulas dia berkaitan dengan sejarah panjang Yahudi. Sejarah panjang Yahudi. Dan boleh jadi sejarah panjang Yahudi itu mirip dengan sejarah panjang Islam. Mirip dengan sejarah panjang Islam. Sehinggalah kita kehilangan tampuk khalifah. Jatuhnya khalifah. Seperti mana kita berdapat Apa nama Kita baca nanti ni Mereka juga kehilangan Kelayakan Hilang kelayakan untuk memerintah Hilang kelayakan untuk memerintah Sebab sewaktu mereka berada di puncak kuasa Mereka menjadi ulu Sombong, bongkak Melampau sangat-sangat melampau kabira fa idza jaa ulahuma bila sampai masa kali pertama sampai janji kali pertama fa idza jaa ulahuma kan marotai ini dua kali so pada kali pertama bila sampai tempoh masa dia bila sampai janji kami ba'athna alaikum kami datangkan ke atas kamu kami kerahkan baasna, kami bangkitkan, menjarah kamu, atas kamu ibadallana, hamba-hamba kami, uli baksin syadidin yang mempunyai kekuatan yang dahsyat, kuat gagah dan amat ganas, fajasu, lalu mereka menjarah, menjelajah mereka buat serangan menjarah fajasu jaiskan tentera <coughs> so mereka melakukan serangan fajasu khilalat diar dari pintu ke pintu biasanya orang menyerang tentera berperang dekat medan perang tapi di sini kali pertama Allah gambarkan ini bukan dalam medan perang situasinya berada di perkampungan mereka tentera ini sudah masuk dari pintu ke pintu hapuskan bani israel dan tak lepaskan satu apa pun khilalat diar ni masuk pintu ke pintu dan dia juga membawa, membawa maksud lelaki perempuan kanak-kanak tak terlepas dah sampai ke rumah apa dekat rumah Istri dan anak-anak bersembunyi kat rumah. Rupanya bila mereka mula bongkak sombong, Allah akan hantar, Allah akan hantar tentera untuk menjarah mereka. La Wa kana wa'da maf'ula dan janji itu akan tetap terlaksana. Ini kalau nak cerita sejarah panjang Bani Israel ini sangat sangat panjang. Nabi kemunculan Uzair sehingga dianggap anak Tuhan. Apa nama Zulkarnain? Tapi ada yang kata Zulkarnain ini Parsi, orang Parsi yang menyelamatkan Bani Israel daripada cengkaman Nabi Wallahu a'lam. Itu pandangan-pandangan ulama waktu zaman Nabi Sulaiman mereka merasa paling tinggi paling kuat lalu bila berada di tampuk kuasa mereka jadi sangat sombong melampau sehingga Allah jadikan semula mereka sebagai pelarian tak ada negeri yang tetap untuk duduk jadi hamba Nabucadnezar tu menjadikan Bani Israel ini hamba lalu muncullah Uzair tu menyelamatkan mereka Nabi Uzair menyelamatkan mereka daripada uh, kancah perhambaan tu Mereka sudah banyak merantau dekat dekat sekitar lembah itu Setelah mereka dihancurkan sehancurnya khilalat diar summaradana kemudian kami kembalikan Kemudian kami kembalikan. Siapa yang kembalikan ni? Allah. So masih lagi, masih lagi idea yang dibawa ialah Allah yang provide selama ni. Allah yang bagi. Kenapa berpaling dari Allah? Kekuasaan tu Allah yang bagi. Ujian tu Allah yang bagi. Kenapa berpaling dari Allah? Patut kita bila baca ayat macam ni. Kita terus boleh tangkap, eh, ini Allah yang bagi. Yang ini Allah yang bagi. Sama macam hidup aku sekarang, Allah yang bagi. Kenapa nak berpaling dari Allah? Kenapa nak lupa dia? Kan tema ni tadi apa? Allah tatakhidu min duni wakila. Jangan sampai ada wakil selain dari aku. Selain dari Allah. So, ayat 6. Summa radadna lakumul karah. Kemudian kami beri mereka peluang kedua. Kembalikan kekuasaan kepada mereka untuk mengalahkan musuh mereka. Wa amdadana kum bi amwal. Kemudian kami lipat gandakan harta. Wa dan anak-anak. Wa ja'alna kum aksarona fira. Dan kami jadikan kamu pasukan yang banyak dan besar. summa tu tempoh masa yang panjang So jatuh bangun sejarah Bani Israel ni saya galakkan tuan-tuan boleh cari sebab dia diorang diorang sangat sangat mahir tentang agama diorang. Apa pun sumber sumber daripada Ibrani daripada Nasrani boleh baca nak tahu sejarah panjang Bani Israel. Panjang Kemudian, in ahsantum ahsantum diamfusikum. So bila dah ada kuasa, bila harta sudah banyak, anak sudah ramai, pasukan sudah kuat, Allah beri panduan ringkas. Kalau kamu buat baik, kebaikan itu untuk kamu. Coba tengok balik hidup kita. Waktu kita memulakan keluarga, mula berkahwin, serba-serbi kurang. Lalu kita hidup struggle, nak besarkan anak, perbelanjaan sempit. Tapi bila semakin lama, semakin teguh. Kan gaji semakin naik, kalau kerja kerajaan kan dia ada increment setiap tahun, kerja swasta dapat bonus, dikumpul-kumpul, semakin lama kehidupan semakin baik, dapat bernafas, boleh kawinkan anak, kan boleh timang cucu, boleh bantu orang lain. Kami kembalikan kepada kamu kekuasaan. Beri kamu kuasa untuk membeli. Tambah harta kamu. Tambah anak kamu. Kami jadikan kami izinkan kamu ada empire. Kalau berniaga semakin maju. Setelah Allah bagi itu semua, Allah uji. In ahsantum. Kalau kamu buat excellent. Bukan sekadar ahsan ni bukan sekadar baik. Ahsan ni bukan sekadar baik. Ahsan ni dia sama nilai dia dengan akbar. Akbar apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa maksud Akbar? Kita translate maha besar. Kalau Akbar kita translate maha besar, Ahsan maha baik. So, sekarang Allah bagi tahu daripada apa yang engkau ada tu kemakmuran, kemasyhuran, kemuliaan, harta engkau kalau engkau buat yang paling baik, bukan paling baik, lebih baik lebih baik daripada waktu kau susah. Kalau waktu kau susah, kau punya idea untuk tarik rezeki adalah bagi sedekah. Itu idea mu untuk tarik rezeki ialah bagi sedekah. Gaji kau 300, engkau struggle untuk bagi sedekah 10%. RM30. Eh, ringgit. Sepatutnya waktu kau kaya, kau up daripada 10% gaji untuk bagi sedekah. 15%, 20%. Lebih baik ahsantum. Kalau kau buat lebih baik, ahsantum li anfusikum. Dia punya laba, keuntungannya kembali kepadamu. Dan Allah balas tidak kurang daripada apa yang kita tawarkan. Sebab perkataannya sama, ahsantum ahsantum li anfusikum. Kalau kau buat lebih baik, maka kebaikan itu akan kembali setara, kalaupun tidak lebih kepada dirimu. Wa in asatum. Tapi kalau berlaku sebaliknya, falaha kesan buruknya kembali juga padamu. Cuma ayat ini bukan datang dalam bentuk begini. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaktum asaktum li anfusikum. Beza. Kenapa Allah ringkaskan benda yang buat buat jahat tu? Why? Sebab boleh jadi kejahatan yang kita buat balasan dekat dunia tak mampu untuk kita apa kejahatan kita buat? Boleh jadi menunggu ke akhirat. Atau boleh jadi Allah tunggu sampai kita bertaubat. Baiknya Allah. So kadang kita kita ada benda-benda yang kita buat terlanjur. Lalu kita bertaubat. Dan Allah tak balas. Allah tak balas keterlanjuran kita kerana kita bertaubat. Tapi tak kali kita buat baik, Allah beri ganjaran dan balasan, kalaupun tidak segera, nanti di akhirat. Woi. Dan kemudian Allah kata, faidah jauh akhir. Dan bila sampai, bila datang janji. sampai janji al-akhirah bukan akhirat yang kedua. Ini kepada Bani Israel tadi kan marotain dua kali kehancuran. So bila sampai janji yang kedua, fa idza jaa wa'dul wa akhirah bila sampai janji yang kedua liyasu wujuhakum kami datangkan orang-orang yang bila mereka datang buruk muka-muka kurang buruk muka-muka mereka su buruk kenapa Allah sebut su kenapa sebut muka buruk dekat mana dekat mulk Mana mulk? Eh dah tak ada dah. Oh sini. Mulk ada tu sebut pasal buruk muka. Ani, ha, ni. Falamma ra'ahu zulfah bila mereka melihat bakaran api si'at wujuhul ladina kafaru berubah menjadi buruk muka-muka orang kafir. Si dan dekat sini liasu wujuhakum. Apa yang nak diceritakan ni? Apa maksud buruk? Buruk ni maksudnya mereka terkejut mereka terkejut. Tuan-tuan kalau nak tengok muka orang jadi buruk, cuba tengok waktu muka dia terkejut. Saya selalu suka tengok YouTube tu shocking moment. Waktu kita terkejut ah ha, waktu tu muka kita buruk, tak kira siapa. Kenapa mereka terkejut? Pertama mereka sangat tak sangka benda itu berlaku. Yang kedua mereka confident, yang mereka ada upper hand. Mereka ada, mereka apa nama? Berada di pihak yang berkuasa. Seolah kata bila sampai janji itu, muka orang akan buruk kerana terkejut waliyad khulul masjida. Dan orang-orang ini akan dapat menguasai masjid. Kembali pada ayat pertama, dua kali Allah sebut masjid. Dan di sini pun, bila datang janji Allah yang terakhir ni, mereka akan dapat menguasai masjid. Total control. Bukan macam sekarang ni total control walia dukhulul masjida kama dakhaluhu awwal marrah seperti mana mereka memasukinya pada kali pertama sewaktu mereka menang dulu melawan korang kali pertama wal yutabbiru ma tadbira dan waktu itu mereka akan menghancurkan kamu menghancurkan apa saja yang mereka telah kuasai dengan sehancurnya kamu takkan boleh kamu tak akan boleh dapat kuasa kembali. Tak. Kamu tak akan boleh bangkit semula. Kamu tak akan boleh berjaya nak nak apa nama apa uh, uh, Israel Raya tak, tak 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 tak. Nak Haikal Sulaiman tak tak. Kamu tak akan boleh. Tak akan mampu untuk bangkit semula. So cuba tengok perangai. Zainis Yahudi. Dia ingat tak? Dia tahu benda ni. Dia tahu. Sebab tu mereka buat preparation untuk menghadapi. Sampai sekarang tak ada pihak yang berani. Dia try nak buat penempatan kedua dekat Ukraine. Rusia dah serang dah. Rusia serang. Hancur sehancurnya dekat situ. Tinggal lagi sekarang ni dekat tebing barat ni. Dekat Palestin. Berbagai bentuk kebejatan. Semua Allah dah, dah, dah cerita dalam ni. So kalau kita sekadar kata, "Oi, apa berusaha nak membebaskan Palestin." Tapi tak baca surah Isra. Akhirnya kita tak tahu nak buat apa dan tak faham. Apa yang berlaku di Palestin, di tepi barat, sudah pun Allah ceritakan. Malah Allah bagi janji. Bagi. Janji dua kali. Dua kali. Dan sewaktu mereka dihancurkan itu. Dihancur. sahancur hancurnya Allah kata, Asa Rabbukum Ayyar Hamakum. Waktu itu, Moga-moga Tuhan merahmati kamu. Moga-moga Tuhan menyelamatkan kamu asa bayangkan Allah kata moga-moga <laughs> Allah tak kata aku janji akan selamatkan kau tak engkau haraplah Tuhan selamatkan kau asa rabbukum ay itu pun kalau korang bertaubat dia Tuhan selamatkan kau wa in uttum udna dan kalau kamu kembali kami akan buat seksa lagi sekali. Kali ini terus balas. Tak ada bertempo. Sekarang ni Allah bagi tempo. Bagi tempo kepada mereka untuk bertaubat. Bagi tempo kepada mereka untuk terima Nabi sebagai Rasul. Sebab mereka tahu Nabi itu Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Selepas janji kedua. Dan mereka kembali kepada perangai lama. Allah terus balas on the dot khusus buat Bani Israil. Wain ottum udna waja'alna jahannama lil kafirina hasira dan kami sediakan neraka jahanam penjara kepada orang-orang kafir. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Kalau kamu kembali buat jahat, kami akan balas. Datangkan janji kami. Dan Allah bagi tahu untuk orang kafir, kami sediakan neraka sebagai penjara. Allah tak kata Yahudi itu, Bani Israel itu kafir. Tak. Allah cuma bagi statement. General statement, kami jadikan jahannam sebagai penjara kepada orang kafir. So kalau kau tak nak masuk penjara, jangan jadi orang yang kufur. Engkar. Jangan. Itu general statement. Allah tidak tuduh mereka. Tak. Allah bagi general statement. Ayat 8. Masuk ayat 9. Perhatian daripada tadi. Tuju pada Bani Israel. Sekarang Allah beri perhatian kepada orang beriman. Kita. Allah bagi tahu inna hadzal qur'an qur'an ini yahdi lillati hiya aqwam akan beri petunjuk kepada mereka-mereka yang aqwam So mana nak translate aquam ni? Kata akarnya, koma berdiri. So berdiri ini kita boleh, boleh apa nama? Lihat dalam pelbagai dimensi. Dia berdiri tegak berprinsip tidak goyah. Dia berdiri tegak di situ boleh diharap tempat bergantung. Dia berdiri di situ kekal dalam nak menjaga syarak. banyak akuan. So Allah bukan saja sebut qama singular tapi aqwam banyak yang didirikan dan aqwam juga antaranya mendirikan solat so Quran akan memberi kesan kepada mereka-mereka yang firm berdiri dan perlu diingat dalam surah nisa semalam baru habis seminar ar-rijalu qawwamun suami-suami so, yang kawam. Kalau nak benar-benar Quran itu memberi panduan, jadilah suami yang kawam. Sini akwam. Yang benar-benar betul. Kalau di atas, Wa ta'ina Musa al wa ja'alnahu hudal li bani Israel. Kitab Nabi Musa itu jadi petunjuk hanya pada Bani Israel. Sekarang Allah bagi tahu Quran bagi petunjuk hanya pada lelaki-lelaki atau manusia-manusia yang akwam. Betul-betul nak. Bukan main-main. Bukan mendatangi Quran sebab ada kepentingan. Sebab dipanggil ceramah, sebab dipanggil kuliah. Sebab boleh menang pertandingan. Bukan. Betul-betul nak akwam. Benar-benar nak sudah berazam. Wa yubashirul mu'minin. Dan Quran itu fungsi dia untuk memberi berita gembira kepada semua orang beriman. Al-mu'minin. Tadi kategorinya akwam. Yang betul-betul nak. Second kategori al-mu'minin. Beri berita gembira kepada orang beriman alladzina ya'maluna Salihat yang sentiasa mengerjakan penambahbaikan sentiasa buat islah buat penambahbaikan annalahum ajran kabira sungguh mereka akan beroleh pahala yang besar akan beroleh pahala yang besar. Di mana lagi ada perkataan kabirah? Ha. Ah. So janganlah jadi seperti Bani Israel yang bila mereka diberi kuasa kedudukan yang tinggi mereka melampau selampau-lampaunya. Kabirah. Tapi jadilah orang beriman yang dipandu Quran yang akan dapat ganjaran yang sebesar-besarnya. Oh, cantik betul ayat Allah susun kabi di atas dan kabi di bawah. Melengkapkan makna each other. Wa la bil akhirah dan bagi orang-orang yang tidak tidak percaya, tidak beriman, tidak meyakini dengan hari akhirat, a'tadna lahum azaban alima. Kami beri mereka, kami janjikan buat mereka azab yang pedih. Azab yang pedih. Menariknya, yu'minu nabil akhirah menggunakan perkataan mudhari' berusaha beriman dengan hari akhirat. Dari mana kita dapat maklumat tentang hari akhirat kalau bukan dari Quran? So, rupanya ada orang baca Quran, dia ambil apa yang dia nak ambil je. Allah dah Allah buat part and parcel daripada Quran itu, dia tidak beriman dengan hari akhirat. Dia percaya Quran tapi tidak beriman dengan hari akhirat. Khusus untuk hari akhirat kami beri mereka azab yang pedih bayangkan kalau dalam Quran sangat banyak panduan-panduan yang perlu diikuti so kalau dia tak beriman dengan hari akhirat satu azab dia tak beriman dengan Quran itu sendiri satu azab yang lain dia tak beriman dengan rasul-rasul satu azab yang lain Oi yo. Dia tak beriman dengan satu huruf, satu azab lain pula. Tak beriman dengan perkataannya, satu azab lain pula. That's why orang-orang yang tidak beriman ini berada di neraka dalam satu tempo yang kita panggil selama-lamanya. Adilnya Allah meletakkan begitu perincian. Kunci dia tak beriman, tak percaya. Itu je. Hu. Uh. Dan Allah bagi part and pasal daripada Quran tu. Kita dapat maklumat dari akhirat. Ni dari siapa? Dari Quran. Dan orang yang tidak beriman pada hari akhirat, kami sediakan mereka azab seksi yang tidak terperi. Alima. Yang sangat pedih, perit. Alima ni kalau kita cubit kalau kita cubit lengan 2 3 saat pertama kita rasa sakit selepas tu tangan jadi kebas kita dah tak rasa sakit dah cuba bayangkan bila kita cubit rasa sakit tu kekal wah itu Alima sentiasa sakit. Kalau sakit gigi, dia berdenyut-denyut. Tak denyut itu sakit, kemudian dia akan ada tempoh masa tak sakit. Kemudian sakit lagi. Kemudian tak sakit. Itu pun kita tak mampu. Apatah lagi kalau sakit berpanjangan. Alima. Alima. Kemudian ada manusia yang berdoa. Wa insanu bisharri doa ahu bil khair. Wa kanal insanu ajula. Ada jenis manusia yang berdoa. Mohon keburukan untuk orang lain sebagaimana dia mohon kebaikan untuk diri dia. Maka nal insanu ajula. Oh manusia ini memang terburu-buru sifatnya. Ini contohnya banyak tuan-tuan. Amira dan pasangannya Alex. Cuba tengok komen netizen Islam menghina agama dan tengok kata-kata mereka tu. Aku doakan kau begini, begini, begini. Mereka suka mendoakan keburukan. Seperti mana mereka nak. Mereka suka kalau keburukan itu menimpa orang lain secepat mungkin. Seperti mana kalau mereka nak kebaikan. Wa'idu'l-insani bisyari du'a'ahu bil khair dan Allah kata tindakan itu terburu-buru manusia memang terburu-buru Amira sudah pun dipanggil Jawi dan sudah ada tindakan memadailah kita panggil dia semula dan nasihatkan agar dia kembali bertaubat Sebab kita mungkin ada masa-masa kita jauh daripada agama tergelincir tapi Allah tidak pernah pun menetapkan orang yang tidak bertaubat. Allah tidak pernah pun apa nama menghukum terus tanpa diberi pilihan tempoh masa untuk bertaubat. Kan wa in asabtum falaha. Dan kalau dia buat jahat, terpulang pada dia nak kembali kepada Allah bertaubat dan Allah ampunkan semua dosa. Kita sangat suka terburu-buru. Kalau kita kata dia menghina agama dengan tindakan dia. So adakah kita memaki itu maka agama semakin harum? Kita sendiri cerminan kepada agama ini. Kalau orang lain buat, maka kita kategori sebagai, oh ini menghina agama. So adakah kita memaki dan mengutuk itu menjadikan agama lebih dipandang indah? Sama je. So kalau yang mengutuk Amira tu dilihat sebagai ah inilah pejuang-pejuang agama. Pejuang-pejuang agama. So nak tanyalah kepada pejuang agama ni, Sampai level mana dah dia bawa agama ni. So jangan sampai kita terburu-buru. Dalam memohon. Kejahatan. Buat orang lain. Seperti mana kita memang terburu-buru mohon kebaikan. Terburu-buru tanpa kita sempat kan kalau kita berdoa kita mulakan dengan apa doa ni alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain dengan kita mulakan doa kita nak minta pada Allah Tuhan sekalian alam nama Allah ni nama-nama yang terpuji apa salahnya kita luangkan masa 10-20 minit untuk memuji Allah dahulu sebelum kita sampaikan hajat kita. Cuba kalau kalau saya saya minta tuan-puan cuba tuliskan ayat-ayat memuji Allah. Lima ayat. Lima ayat. Sampai ayat ketiga, kita dah blur. Aku nak puji apa lagi? Ya? Budaya kita tidak disuburkan dengan begitu. Kalau orang Arab, kalau orang Arab, bangsa Arab, dia memang suka memuji dulu. Sehingga kalau dia telefon tu, dua, tiga minit pertama dia puji dulu. Apa khabar, sihat, lama tak berjumpa, aku suka suara engkau, moga engkau sihat, sejahtera, aku doakan keluarga engkau, doakan anak engkau. Kau orang soleh, kau orang yang pandai, yang bijak. Dia puji dulu. Barulah dia cakap apa yang hajat dia. Kita ada tak buat macam tu? Ada tak waktu kita baca buku? Buku macam ni. Kita baca dulu prakata. Tengok apa karangan tu mulakan. Penulis tu mulakan buku tu dengan apa? Cuba tengok kalau kita-kita Arab, pujiannya pada Allah tu berjela panjang. Malah kadang-kadang kita rasa kagum dan takjub, macam mana dia boleh dapat idea untuk buat pujian kepada Allah semacam ini punya luar biasa. Terburu-buru. Kita nak kebaikan, tapi kita tak beri kebaikan tu. Kita tak mulakan dengan memberi. Saya hari Isnin ni dijemput oleh Jawi untuk buat perkongsian dekat pertama kompleks. Saya nak pilih surah Al-Lail. Surah Al-Lail. Surah Al-Lail tu semalam tu lah bila, bila dibaca semula bukan kita tak pernah tadabur surah Al-Lail tapi semalam tu apa nama pemahaman yang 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 Allah beri tu lain macam melihat surah tu. Terutamanya fa amman amma aqta bagi mereka-mereka yang memberi dan jaga diri. Kenapa Allah kata memberi? So kita beri, beri dahulu. Kan beri tanpa syarat. Beri tanpa nak apa-apa pun tanpa sebarang hidden agenda, tanpa sebarang kepentingan diri. Bagi aja. Puji Allah, puji semahunya. Allah yang maha pemurah, yang maha pengasih, maha agung, lagi bijaksana, yang mengawal selia langit dan bumi, <tuh> yang tiada makhluk yang tidak tunduk melainkan kepada Allah. So, janganlah bersifat terburu-buru Ha. Tapi mungkin kerana kekangan teknologi maka kita nak semua cepat saja. Ha, itu makin menambah kepada sikap kita yang suka terburu-buru. Ha, kita nak nak cepat. So bila manusia berdoa janganlah terburu-buru doa minta kejahatan seperti mereka doa minta kebaikan dia ada maksud yang lain tapi saya saya lupa nanti kalau ingat nanti saya apa nama saya ulang balik um, kita sampai pukul berapa 11.30 kan kita sampai pukul 11 je tadi start 10 eh 9 ah uh, kita start 9.30 9.40 macam tu start ah uh, kira dah sampai masa dah ni 1 jam setengah dah oh alhamdulillah <laughs> nak sampai 11.30 Uh, uh, kita start tadi 9.40 macam tu 9.40 hmm, tengah 10 12, ke 11 11.10 uh, 11, macam tu dah start lagi 2 3 minit lagi so ayat 11 Allah bagi tahu semacam itu dan untuk next ayat 12 waja'alna laila wan-nahara ayatan uh, uh, apa nama orang-orang uh, yang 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 berjaya ini orang-orang yang Allah harapkan untuk berjaya dapat mentadbir bumi dengan baik sebagai persediaan untuk kita mendapat kekuasaan setelah tamat tempoh Yahudi nanti maka persediaannya ialah ini persediaannya apa ini in hadzal qur'an yahdilil ladhi yaqum kan tadi ayat 8 setel tentang Yahudi Mulai ayat 9 ini tentang orang beriman. Dan ini adalah persediaan untuk orang beriman yang bakal dapat kekuasaan selepas rejim Yahudi jatuh. Kan selepas kafir Quraisy hilang kelayakan surah Al-Maun Allah datangkan surah Al-Kautsar nak bagi tahu Nabi dapat kelayakan untuk tadbir Mekah. So, rupanya surah Isra adalah persediaan kepada kita nak kembali berkuasa, memerintah bumi. So, sebelum berkuasa, sebelum dapat memerintah bumi, ini apa persediaan? Eh, bukan ada Nabi Isa dengan Imam Mahdi ke Ustaz? Mereka dua figure dua insan yang sudah bersedia. Sekarang ni kita. Kita dah sedia belum? So apa persediaan kita? Ini ayatnya. Mulai 9, 10, 11, nanti sampai ke hujung. 12 wajah al-nan laylawan nahar kami jadikan malam dan siang sebagai tanda dua tanda. Kamu tengok tak tanda tu malam dan siang Jangan biar hanya siang berlalu begitu tanpa kita buat apa-apa. Biar malam berlalu macam tu tanpa kita usahakan apa-apa. Ah. Jangan siang jadi malam, malam jadi siang. Kamu nak memerintah bumi ni. Bersedialah. Ustaz, saya dah pencin Ustaz. Anda bersedia supaya nilai tambah anda itu mengalir untuk anak dan cucu anda. Tak bangga ke kalau cucu anda salah seorang daripada tentera yang dipilih oleh Nabi Isa menentang dajjal. Satu peperangan yang konfem menang dan cucu anda salah seorang daripadanya. Dan bila sebut peperangan, potensi untuk mati syahid tinggi dan cucu anda syahid. Dan bila di syurga nanti, dia berada di tingkat atas. Dia tengok, itulah Atau aku dulu yang mula berusaha. Sehingga aku jadi manusia yang layak dipilih Allah untuk menerajui. Uish. Belum, belum terlewat. Jom kita sama-sama fahamkan. Barakallahu li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada Kak Liza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Bila kita terbang ke Palestin pagi ni. <laughs> uh, jadi ada uh, soalan apa-apa nak tanya kah? Uh, terima kasih semua. Eh, siapa pula terbuka video tu. <laughs> uh, ah, tak ada soalan ke? Ustaz pun ada urusan ni nak ada nak dekat. Tak nak Jumaat pula kan? Ustaz tugas ini? tak. tapi ada, ada tugas kat sini lah. baik. Jadi, terima kasih banyak Ustaz. Jazakallah khair. kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma Alhamdulillah Asyadu an la ilaha illa anta. wa natubu Wa innal insana lafi Illa alladhina amanu wa Wa haqqi. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.